بسم الله الرحمن الرحيم berkekalan atap neraka. Orang kafir berkekalan ia di dalam neraka. Begitulah menurut nas yang sahih di dalam Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun orang-orang mukmin yang durhaka tidak kekal di dalamnya. Inilah pendapat yang benar dan menjadi ijma' yang sepakat di kalangan ahli sunnah wal jamaah. Beginilah janji Allah di dalam kitabnya dan diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara perkara beriman kepada hari akhirat yang wajib kita percaya, termasuk dalam huraian rukun iman, ialah bahawa azab neraka itu kekal, tidak habis, berlangsung selama-lamanya. Nah-nah yang sorat, yang nyata betul terang daripada Al-Quran Al-Karim, permaan Allah Ta'ala dan hadis-hadis Rasulullah SAW menegaskan bahawa orang-orang yang kafir kekal selama-lamanya dalam neraka. Adapun orang-orang mukmin yang durhaka, mengerjakan dosa, tidak bertaubat, tak sempat nak bertaubat, dosanya banyak, padahal Allah Ta'ala membuka pintu taubat dengan seluas-luasnya daripada timur dan barat. Luasnya pintu taubat itu daripada mula balik sehingga nyawa sampai ke halqa, itu masa untuk bertaubat. Selagi orang itu ada iman di dalam dirinya, Allah Ta'ala menerima taubat walaupun dosanya sepenuh langit dan bumi. Iman dia ada, dia mengerjakan maksiat. Di sisi ahli sunnah wal jamaah, mereka tidak kekal dalam neraka. Bila habis tempohnya, dibebaskan. Berlainan dengan pendapat mazhab Khawarij dan Mu'tazilah, mazhab yang salah. Di antara dalil Al-Quran Al-Karim yang mengatakan kekalnya mereka yang kafir dalam neraka ialah firman Allah Ta'ala, innal ladhina kafaru min ahli al-kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Surah Al-Bayyinah ayat 6. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang kafir dari kalangan ahli kitab dan orang-orang musyrikin akan masuk ke dalam neraka jahanam. Mereka kekal di dalamnya, mereka itulah sejajar makhluk. Menegaskan bahawa orang-orang yang kafir termasuk golongan ahli kitab. Ahli kitab ialah orang-orang Yahudi dan Kristian yang beriman kepada Allah, tetapi mereka tak beriman pada semua rasul-rasul. Orang-orang Kristian melampau, menganggap Nabi Isa adalah anak Tuhan, salah satu daripada unsur Tuhan. Tiga dalam satu, satu dalam tiga. Perkataan yang rumit yang mereka sendiri tak faham. Dalam masa yang sama, mereka menolak Nabi Muhammad SAW. Mereka tak menerima Al-Quran Al-Karim.
Begitu juga kalangan orang-orang Yahudi, ahli kitab. Mereka mengagungkan Nabi Musa AS, Nabi Harun AS, dan Nabi-Nabi Bani Israel. Mereka menolak Nabi Isa, Nabi Muhammad SAW. Mereka tolak. Mereka percaya pada Allah. Tapi tak percaya semuanya. Di mana Yahudi dan Kristian adalah kafir. Termasuk kalangan musyrikin. Mereka yang bukan ahli kitab. Menyembah berhala, menyembah hantu syaitan. Dan seumpamanya. Walaupun mereka percaya pada Allah. Tetapi mereka mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah. Mereka ini tak diampun oleh Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Firman Allah Ta'ala. Sesungguhnya Allah tidak mengampun dosa orang yang syirik menyekutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Allah Ta'ala mengampun yang lain daripadanya kepada sesiapa yang dikehendaki. Yang lain pada syirik, Allah Ta'ala ampun dosa kalau orang itu bertaubat. Adapun mengerjakan amal yang saleh, kalau dia ada dosa kecil, dosa besar, dia bertaubat. Ataupun dia dikenakan hukuman di atas dunia ini, Allah Ta'ala ampunkan dosanya. Ada mereka yang diselamat daripada neraka kerana taubat dan rahmat Allah Ta'ala. Ada mereka yang lalai, mereka tak bertaubat, mereka masuk neraka. Itu orang yang beriman. Mereka tak kerat. Ada pun mereka yang kafir sama ada ahli kitab ataupun musyrikin, kekal selama-lamanya dalam neraka.